Ni kelapa. Yang kecil-kecil ni nak bagi kucing nanti. Ini besar sikit ni. Boleh lah. Hari ni kita shoot video. Start try. Kelapa. Allah itu aku. Sana ni kelapa ya Allah. Keluarkan ya Allah. Bismillah. Okay guys, insyaAllah. Selawat sama-sama. Allah, Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah, ada, ada, ada. Bismillah. Sekali lagi guys. Kita buat sekali lagi sama-sama. Allah, Allah, Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah. Okay guys, ada kita strike ikan masa kamera off. Okay, ah tolong ni, apa masak pegang ni? Nggak biasa ni, ngepik. Yang kerapu. Okay, alhamdulillah ustaz dah dapat 2 ekor lah. Tak ada. Kita try sekali lagi. Tak ada. Ah, boleh dah. Alhamdulillah. Ini guys. Kerapu curut. Alhamdulillah, boleh lah ini kerapu. Yang kecil-kecil ni nak bagi kucing nanti. Ini besar sikit ni. Boleh lah. Kelapa lagi ni, insyaAllah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih yang doakan.